Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Bersama dengan saya petang ni adalah Datuk Dr. Rohaizat, Dr. Noor Rusli dan juga Datuk Dr. Chong Chi Kiong. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 16 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah sebanyak 8,994 kes, iaitu bersamaan dengan 96.8% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 27 Ogos 2020 jam 12.30 hari, terdapat 5 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 9,296 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 telah menurun kepada 177 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan daripada 5 kes baru yang dilaporkan hari ini, 2 kes adalah kes import yang telah mendapat jangkitan di luar negara, iaitu negara Filipina dan Mesir yang melibatkan warga negara Malaysia. Dan kedua-dua kes ini dilaporkan di Selangor. Kesemua 3 kes penularan di dalam negara pula adalah di kalangan warga negara Malaysia yang dilaporkan di negeri Melaka, iaitu 2 kes saringan sebelum menjalani pembedahan di Hospital Angkatan Tentera Malaysia di kamp terendah di Melaka dan 1 kes saringan bergejala iaitu batuk dan sakit tekak juga di Hospital Angkatan Tentera kamp terendah di Melaka. Sehingga kini terdapat 8 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi dan 6 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 125 kes, iaitu bersamaan dengan 1.34% daripada jumlah keseluruhan kes. Sebagaimana semua sedia maklum, nilai RT ataupun R0 pada permulaan adalah merujuk kepada keboleh jangkitan sesuatu virus pada permulaan sesuatu wabak di dalam masyarakat, iaitu secara puratanya berapa ramai orang yang boleh dijangkiti oleh kes tersebut. R0 ataupun RT tertinggi yang direkod di Malaysia adalah 1.37 pada 22 Julai 2020 dan RT terendah adalah 0.58 pada 4 Ogos 2020. Dan juga diingatkan sebelum dilaksanakan PKP, R0 ialah 3.55. Selepas 4 Ogos 2020, kluster-kluster baru mula dilaporkan di Malaysia, termasuklah kluster Tawar dan RT telah meningkat ketika itu. Pada 26 Ogos 2020, RT yang dilaporkan adalah 0.74. Kementerian Kesihatan sentiasa berusaha untuk mengurangkan RT kepada kurang daripada 1 secara berterusan. Ia membantu memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 di Malaysia. Oleh itu, masyarakat diminta untuk terus patuh kepada prosedur operasi standard iaitu SOP COVID-19 yang ditetapkan oleh kerajaan. Sehingga 27 Ogos 2020 jam 12.30 hari, seramai 4,521 individu telah disaring dalam kluster Tawar. Pada hari ini, tiada kes baru dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 bagi kluster ini adalah sebanyak 73 kes. Pecahan saringan mengikut negeri yang terbabit adalah seperti berikut. Di negeri Kedah, 3,983 individu telah disaring. 62 kes dikesan positif COVID-19, iaitu 3 kes sedang dirawat di unit rawatan rapi. 3,453 individu adalah negatif dan 468 individu masih menunggu keputusan. Di negeri Pulau Pinang,
527 individu telah pun disaring, 11 kes dikesan positif COVID-19 dan 2 kes sedang dirawat di unit rawatan rapi. Keseluruhannya ada 5 kes dirawat di unit rawatan rapi dan 516 individu didapati negatif. Di negeri Perak, kekal 11 saringan dan di mana semua adalah negatif dan tiada saringan tambahan. Kes pertama iaitu kes indeks bagi kluster Tawar dilaporkan ke CPRC Kebangsaan pada 12 Ogos 2020. Dalam tempoh 14 hari, sebanyak 72 kes positif telah dikesan bagi kluster ini. Kadar positif adalah sebanyak 1.61% sehingga melibatkan 3 generasi. Pecahan kes bagi setiap generasi adalah seperti berikut. Generasi pertama terdapat 29 kes positif, generasi kedua 23 kes positif dan generasi ketiga 20 kes positif. Mengambil kira peningkatan kes yang mendadak sehingga melibatkan daerah dan negeri lain, pihak Institut Pendidikan Perubatan Kementerian Kesihatan Malaysia telah menjalankan kajian virologi terhadap kluster Tawar. Sebanyak 14 sampel telah diambil bagi tujuan full genomic sequencing dan sebanyak 4 sampel berjaya mendapat virus untuk kajian sequencing. Dan didapati virus tersebut mempunyai mutasi D614G yang mana mempunyai kebolehjangkitan yang tinggi. Virus kluster Tawar ini iaitu 4 sampel telah dibandingkan dengan virus kluster PUI Sivaganga iaitu 3 sampel. Hasil menunjukkan bahawa ketujuh-tujuh virus ini adalah daripada kumpulan yang sama. Ini mencadangkan bahawa kluster Tawar dan kluster PUI Sivaganga adalah kemungkinan besar daripada sumber yang sama. Namun begitu, siasatan lanjut iaitu siasatan epidemiologi masih dijalankan. Selain daripada aktiviti kesihatan awam seperti pengesanan aktif kes dan kontak untuk membendung penularan jangkitan COVID-19, penilaian risiko bagi kluster Tawar telah dijalankan dan penilaian risiko mendapati yang pertama, taburan kes positif COVID-19 tidak tertumpu hanya di suatu lokaliti. Yang kedua, penularan dilaporkan berlaku daripada kes yang tidak bergejala. Dan yang ketiga ialah virus D614G sama dengan virus kluster PUI Sivaganga. Dan yang keempat, kawasan penempatan yang agak padat. Yang kelima ialah banyak pergerakan penduduk di dalam dan di antara daerah. Dan yang seterusnya ialah liputan saringan penduduk yang masih rendah. Justru seperti diumumkan oleh Menteri Kanan Keselamatan Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebentar tadi telah diputuskan agar perintah kawalan pergerakan diperketatkan secara pentadbiran dilaksanakan di Aman Jaya Kedah. Berkuat kuasa jam 12.01 malam ini iaitu 28 Ogos 2020 sehingga satu tempoh yang akan dimaklumkan. Dan ini melibatkan 3 zon di Aman Jaya iaitu zon Kenanga, zon Mawar dan zon Melo. Perintah kawalan pergerakan diperketatkan merupakan satu tindakan kerajaan bagi membolehkan aktiviti kesihatan awam secara tertumpu dijalankan. Terutamanya pengesanan kes baru di sebuah lokaliti berisiko tinggi yang dikesan mempunyai penularan jangkitan COVID-19. Masyarakat adalah diseru untuk memberi kerjasama kepada petugas barisan hadapan kerana matlamat akhir yang ingin dicapai oleh semua orang adalah menangani wabak COVID-19 dengan berkesan. Kementerian Kesihatan berharap orang ramai agar kekal berwaspada dan terus patuhi saranan serta nasihat-nasihat kesihatan yang sering ditekankan. Jadilah nasihat-nasihat ini satu kebiasaan baru dalam kehidupan harian, iaitu elakkan 3S dan 3C. Elakkan kawasan yang sesak, iaitu crowded places. Elakkan kawasan yang sempit, confined spaces. Dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat, close conversation.
amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun, iaitu wash, memakai alat peletup muka di tempat awam yang telah diwajibkan oleh pihak Majlis Keselamatan Negara pada 1 Ogos 2020 atau jika bergejala, iaitu wear. Dan warn iaitu amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan, amalkan etika batuk dan bersin yang betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung, dan lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Patuhilah kepada SOP sebagai norma baru, iaitu syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. O ialah orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, warga mas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera mendapatkan rawatan. P ialah penjarakan fizikal diamalkan pada setiap waktu, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan di dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 27 Ogos 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan dikenal pasti ialah 24,447 individu. Jumlah sampel yang diambil setakat ini ialah 20,874 iaitu 85.4%. Jumlah kes positif kekal 733 kes iaitu 3.5%. Jumlah mereka yang bergejala adalah kekal 98 iaitu 13.4%. Dan mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 635 kes iaitu 86.6%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 464 pasar di seluruh negara sehingga 27 Ogos 2020. Jumlah peniaga, pekerja dan lain-lain yang diuji dan dikenal pasti ialah 46,749. Jumlah sampel yang diambil dan diuji ialah 36,915 iaitu 79%. Jumlah kes positif setakat ini kekal 287 kes iaitu 0.8%. Dan mereka yang bergejala ialah kekal 38 kes iaitu 13.2%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 249 kes iaitu 86.6%. Seterusnya dimaklumkan saringan COVID-19 di 432 pusat jagaan warga mas di seluruh negara sehingga 27 Ogos. Jumlah pengundi, penjaga dan kaki tangan dikenal pasti ialah 18,268 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji ialah 16,425 individu iaitu 89.9%. Jumlah kes positif kekal 47 kes iaitu 0.3%. Mereka bergejala kekal 11 kes iaitu 23.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 36 kes iaitu 76.6%. Seterusnya dimaklumkan laporan jumlah kumulatif rakyat Malaysia dan pemastautin tetap yang pulang dari luar negara dari 3 April hingga 27 Ogos dan didapati positif COVID-19 adalah sejumlah 904 kes. Dan iaitu ada pertambahan 2 kes pada hari ini warga negara Malaysia yang pulang daripada Filipina dan Mesir. Dimaklumkan jumlah kumulatif rakyat asing yang disaring dan diuji COVID-19 sehingga 27 Ogos adalah sejumlah 76,424 individu. Jumlah kes yang dikesan positif COVID-19 adalah 2,742 kes iaitu bersamaan dengan 3.59%. Pun begitu, daripada jumlah tersebut 38 kes masih dirawat dan diasingkan di hospital dan tiada kes dirawat di unit rawatan rapi dan jumlah kes kematian kekal 6 kes bersama dengan 0.22%. Dimaklumkan laporan kluster depo tahanan imigresen sehingga 27 Ogos 2020, kluster depo tahanan imigresen Bukit Jalil kekal 1,662 kes yang disaring, jumlah kes positif adalah 653 dan bukan warga negara adalah 650 dan depo tahanan yang lain telah tamat tempoh pemantauan. Seterusnya dimaklumkan pada hari ini
iaitu laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 27 Ogos 2020. Dan pada hari ini tiada pertambahan kes dilaporkan di kesemua 9 kluster yang masih aktif dipantau termasuk kluster Tawar. Dimaklumkan juga laporan kapasiti harian 58 makmal COVID-19 yang menjalankan ujian RT-PCR sehingga 26 Ogos 2020 adalah sejumlah 38,236 ujian seharian. Dan semalam 8,779 RT-PCR ujian telah dijalankan bersamaan dengan 23%, dan masih ada lagi data-data negatif yang tidak sempat disalurkan kepada Kementerian Kesihatan daripada makmal swasta dan juga makmal universiti. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif ujian COVID-19 untuk pesakit sebelum menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan setakat 26 Ogos 2020 adalah sejumlah 108,960 pesakit. Daripada jumlah tersebut, 56 pesakit dikesan positif COVID-19 bersamaan dengan 0.05%. Dan dimaklumkan jumlah kumulatif ujian RTK antigen setelah RTK antigen iaitu sehingga 26 Ogos 2020 adalah sebanyak 170,678 ujian, dan daripada jumlah tersebut 378 ujian RTK antigen adalah positif dan bersamaan dengan 0.2%. Jadi pada hari ini dapat kita simpulkan 5 kes warga negara Malaysia positif COVID-19 telah dilaporkan, iaitu 2 kes import, yang 1 kes pulang pada Filipina dan 1 kes pulang pada Kairo, Mesir, dan 3 kes jangkitan tempatan, kesemuanya dikesan di negeri Melaka. 2 kes adalah daripada saringan dan ujian sebelum menjalani pembedahan, dan 1 kes bergejala batuk dan sakit tekak dikesan di Hospital Terendak Melaka. Dan saya buka kepada sebarang pertanyaan, dipersilakan. Good evening, Doctor. Just want to check on this. There were 3 cases reported as Hospital Angkatan Tentera Camp. That's right. Is it a new cluster? No, it's not a cluster yet because 2 cases. This is where we do our surveillance. We have 3 groups that we are doing the surveillance. One is the Aili, one is the Sari. They are 2 symptomatic, and the other one is actually asymptomatic. Most of the patients going for surgery. So far, we have screened more than 100,000 patients going for surgery, and we managed to pick up 2 patients. One is cataract surgery and one is hand surgery. They are not a cluster, and the other one is a staff who have symptoms and screened and are noted to be positive. Thank you. Thank you. Hi, Datuk. Tan Sri, sorry. Just on the Tawar cluster, Tan Sri. Yes. You mentioned today that the mutation is seen in Tawar and there could be a link between Tawar and Sivaganga. Just wondering, is it the same index case, the restaurant owner, and has the ministry determined the cause of infection? And another one on Tawar, which is we realize many children in this cluster. I think when we counted, it's 21 children in Tawar cluster, and we know that COVID-19 has a very severe impact on immune systems. So wondering if that could be a cause of concern for especially the children. Yeah. All right, thank you very much. So from the genomic sequencing, we managed to find that the cluster from the Tawar and the demutation from the Tawar and the PUI Sivaganga is the same. So, but we have not found epidemiology link. So now we need to investigate which patient, for example, have a link to the Sivaganga group. But the virus is the same virus, the same mutation. So that's what we have found from our lab. So it's still ongoing because 14 samples have been sent. So 4 samples we got to report. But what is more important, we know that if there's a mutation of D614G, that means the infectivity is high.
So nonetheless, in terms of action plan, in terms of our public health intervention, remains the same. So what we need to do is step up our public health intervention. And as you can see, that for the last 16 days, we do not have any cases from PUI Sivaganga because of rapid public health action. So now we need to focus on this group in cluster Tawar. And as some of the issues that we raise here is that it's not in one confined locality. So we are aiming on the targeted group. So we also have found that in one area that we are going to impose on the enhanced MCO administratively. So we hope that that will contain the infection. Nonetheless, today we do not have any cases from the cluster from Tawar. So we hope that our public health action will manage to address the issue. Second is with regards to children. Yeah. So at the moment, yeah, we do know that 21 children are positive from the total of 73 positive cases. But none of the children had been admitted into the ICU or for treatment. So which means in terms of they are susceptible to infection, there's no doubt about that. But in terms of the spread or even severity of the infection, they are still treated in our hospital. So we are monitoring them closely. We hope that they are able to recover from this infection. And as you can see, that our recovery rate is very good. And even looking into the fatality, there's no children that have been succumbed to the virus infection. Plus, in terms of the recovery rate, it's very high, almost 96.8 or 97%. So we hope that most of them will recover in time. Thank you, Tan Sri. Just two more questions unrelated to Tawar. First one is on testing. We realized that TAFE students and also I think old folks homes, the testing numbers have been the same since last month. Just wondering, has KKM stopped testing them, and if yes, what is the reason? And the second question is, I think many Malaysians were surprised when you mentioned that top ministry officials didn't know or weren't informed about the minister breaking home quarantine. Just wondering about the compound, because it was issued under the ministry. Was it issued without your knowledge, since it was issued on August 7th and you only found out last week? Thank you. All right, thank you. With regards to testing, so yes, we share with you the cluster group. We have not increased the testing, but what is more important is that we are monitoring the situation. That means the positive cases, symptomatic cases, or even asymptomatic cases being diagnosed. Meaning, if they have SARI, for example, they come to the hospital, or they have ILI, they come to our clinic, then we do the screening. So, but we are not actively going after them because we found that the positive cases are less now. So we are monitoring in terms of the numbers, but not actively going after them. And we are looking into our new clusters. So our focus is mainly in the new clusters, especially in the northern region. So that's where our resources, we are putting our resources there. So, and then the next question with regards to that, I think I have answered the question before in the last PC. More importantly is under the police purview, and then perhaps it's good that it will be a prejudice for me to answer the question. Let the police do the investigation and come up with the report, and let's take on from there. Hi, Tan Sri. Just 3 questions. One is to follow up on the infections in children. Some countries have seen a link between Kawasaki disease and type 1 diabetes in children that have been infected with COVID-19. I was just wondering if we've seen this in Malaysia. My second question is, we've now seen the third cluster with the D614G mutation. Does this pose a threat to the community? And the last one is, the US has recently authorized the use of convalescent plasma as COVID-19 treatment. So what is KKM's stand on this matter? Okay, thank you very much. So for I think the Kawasaki disease, as far as we are concerned, that it happens in children, but we have not seen in our patient. More importantly is that it's because of the rashes as well as the vasculitis. And as I said before, this virus, there are 3 main complications. One is the lung, affecting the lung and then causing pneumonia and etc. Second, the virus attacks
the endothelial of the vessel, so causing vasculitis and even shedding inflammation in the vessel endothelial region, and that causes stasis and then the surge of platelets and etc. Then clots formation. So the clots formation has been reported. We have seen in our post-mortem cases as well, especially the young. In the 30s and 40s, and you do the post-mortem, the clots formation. We have seen clots formation in the iliac artery, in the renal artery, and even in the mesenteric artery, causing ischemic colitis, renal failure, as well as a heart attack if it's in the heart, as well as stroke if it's in the brain. So there's a lot of complication with regards to the clots. And then third is actually the immune response. The immune response, as far as you're concerned, that when you start to have a virus infection, you get the IgM first, and then you're followed by the IgG. Usually IgG will last a long time, but we realized that after 8 weeks, there's a decrease in the IgG. From our study in one of the group infected in a school that we looked into the serology test, the IgG, we only found about 20% after 3 months. So from reports from China and other countries, only 17% of IgG reported after 3 months, which means that they can get a reinfection again, the possibility of reinfection, because you do not have the antibody to fight the virus. And also there's a lot of question with regards to the vaccine, but we do not know the response of the vaccine until we have the data to substantiate the facts. So these are some of the findings that we have, and we hope that we'll continue to do serology tests in terms of the antibody response in our patient that's been infected. So we are following them closely every 3 months, and then we'll see some of them volunteer for the blood for us to study. Then in terms of convalescent plasma, yes, again, if I'm not mistaken, the last is 12 or 13 patients already stepped forward to donate their blood to us, and then and we managed to have 22 packs of convalescent plasma ready, but we have not used it. Most important is that concentration of the plasma, whereby the antibody that we are looking into it. So if we can actually accumulate in terms of the convalescent plasma, if we have ill patient, for example, then a response of antibody is not there, and we can use this convalescent plasma. So far we have not used it because our patient in ICU is not many. Recently we only have 6 patients. Before that, I think the last couple of weeks our patient was very low. So hopefully we do not need to look into the usage of this convalescent plasma. But more importantly, this is also under our monitoring, and just like what we used to do, hydrochloroquine and lopinavir, ketonavir and all that, we are using off-label. So we hope that there's more evidence in literature for us to use convalescent plasma or not to use convalescent plasma. Any other question? Kalau tak ada, saya sekali lagi ingin mengingatkan kepada semua petugas kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia untuk patuh kepada SOP dan amalan dalam fasilitis masing-masing. Contohnya di Makmal ada SOP, di Makmal di klinik ada SOP klinik, dan di hospital dan ward pun ada SOP masing-masing. Jadi kena patuhlah kepada SOP, pastikan kita menguruskan pesakit kita melalui SOP yang telah didraftkan oleh Kementerian Kesihatan. Dan juga saya ingin mengingatkan kepada rakyat Malaysia untuk patuh kepada SOP yang telah diwatakan oleh kerajaan. Kalau kita patuh kepada SOP, kita boleh kawal dan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dalam negara kita. Kita jaga keluarga kita jaga masyarakat dan negara kita. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.